Hari ini saya nak unbox satu ini box yang hitam, kotak hitam kan. Nampak kan cukup bezanya. Apa itu? Cuba kita tengok. Huawei Watch Special ini. Box ini sudah lama saya terima pada waktu PKP Hari Raya Aidilfitri. Tapi sekarang baru nak unbox ha. So tengok apa yang disampaikan. Hadiah ini so atas appreciate kerjasama lama kan. So terima kasih pada Duta Malaysia China untuk watch ini. Tapi saya fikir saya terlampau canggih ini tak berapa sesuai untuk nak pakai. Siapa nak? Kita boleh hadiah dia. Syaratnya sekarang datang lah. So siapa yang ada sekarang yang paling lewat hari ini balik jabatnya, iaitu seorang jejaka yang pegawai kita dah lama. Sekarang dia kira pekerja cemerlang juga, iaitu Cik Azad. Mari masuk. Sebab semua orang sudah balik, dia yang tak balik lagi untuk Hari Raya Aidilfitri. Dan dia juga graphic design yang sentiasa you tengoklah banyak grafik yang dibuat untuk saya Instagram kan, Facebook lah, YouTube lah kan. So inilah watch hari ini kita hadiah. Terima kasih bos. Terima kasih di atas hadiah ini. Inilah rezeki Tuhan. Rezeki sebab apa? Bukan semua pegawai yang dapat, sebab dia lambat balik ni dan kerja cemerlang. Itulah dapat ini box. Orang yang tak dapat jangan jelas. Because why? Ini dah balik dah, cuti dah, semalam dah cuti. Tadi dah balik awal dah. Itulah keistimewaan orang kerja nombor 1, Hari Raya nombor 2. Sebab ada kan lagu itu, kalau aku kaya hari-hari raya. Betul kan? Ini maksudnya. Itulah. Thank you bos. Thank you atas hadiah Aidilfitri. Ya. Semoga murah rezeki and sihat selalu. Selamat Raya. Amin. Amin. Semoganya terus perjuangan dan minda dibuka. Ya, insyaAllah. Tiap-tiap hari raya kena improvement, ada perubahan. Itulah betul kan? Betul. Okey? Okay. Manusia sentiasa dewasa, bukanlah sentiasa jadi kekanak-kanakan. Maksudnya umur meningkat tapi thinking seperti anak-anak, budak-budak. Macam masa depan sudah tak cerah lah. So kita kena berubah. Buat silap tak apa, tapi jangan berulang. Sentiasa memperbaiki kesilapan kita di tiap masa dalam kita punya kehidupan kita. Confirm, yakin you akan berjaya. Betul. Thank you.